Yes. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم واتوب اليه اما بعد اخواني جماعه اللي الله اللي يمولي الحمد لله Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang terus menyematkan ke dalam jiwa kita iman dan takwa sehingga kita lebih redha dan memilih waktu di tengah hari ini untuk kita ini beribadah di rumah Allah Subhanahu wa taala. Walhamdulillah. Terima kasih para jamaah mengimarahkan rumah Allah Masjid Kampung Siglap pada tengah hari ini seperti mana minggu-minggu yang sudah walhamdulillah. Alhamdulillah sebentar tadi yang berbahagia Ustaz Muhammad Najib Ahmad telah memimpin kita untuk bertilawah menghidupkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam dalam rangka kita menantikan azan Jumaat yang bakal dikumandangkan sebentar lagi iaitu dengan membaca surah Al-Kahfi dan izinkan saya pada waktu yang sekelumit ini mengajak para jamaah kita meneruskan tadabbur kita, penghayatan kita pada surah yang barusan kita baca sebentar tadi. Kita dah menjangkau insya-Allah ke ayat yang ke-17. Jemaah yang dirahmati Allah. Contohnya lah. Ada dua orang yang sedang berbual. Ada seorang itu mungkin dia merupakan jemaah biasa. Saya ambil contoh, just contoh sahaja jamaah biasa masjid kampung Siglap. Alhamdulillah solat-solat waktu ya hadir, solat Jumaat ya hadir. Bila masjid kadang-kadang mengadakan event eh? mengadakan apa majlis sambutan maulid dan sebagainya, ia turut hadir. Berbanding dengan orang yang diajak berbual itu adalah orang yang dulunya pernah bertugas di Masjid Kampung Siglap. Dan bertugasnya bukan sebulan dua, malah bertahun. Lalu timbul perbualan antara sesama mereka tentang Masjid Kampung Siglap. Bagi jamaah ini, dia dapat Mungkin memberikan gambaran Masjid Kampung Siglap ni Alhamdulillah ada empat building satu bahagian admin, satu building lagi bahagian musalla ataupun dewan solat, satu lagi building adalah monumen iaitu masjid lama yang kecil tu dan satu lagi building adalah DQ, bangunan Darul Quran dan sebagainya. Dia dapat memberikan gambaran tentang Masjid Kampung Siglap seperti itulah Secara brief, secara ringkas. Berbanding dengan staf yang pernah bertugas di masjid tersebut, dia dapat menceritakan masjid itu dengan detail. Contohnya, dia pernah bekerja dengan membersihkan ruang-ruang toilet. Contoh, eh? dia dapat katakan, masjid Kapusi Gelap ini ada berapa kubikel toiletnya? di bangunan darul qur'an berapa, di bangunan admin berapa dan sebagainya. Keluasan dia pun malah pernah terlibat dalam beberapa meeting. Eh, uh, keluasan masjid ini berapa square meter, square feet dan sebagainya. Kemudian dia juga tahu tentang kontraktor yang terlibat dengan kerja-kerja upgrading masjid selepas masjid terbakar, contohnya So jemaah dirahmati Allah. Bermakna dua orang yang berbual tentang perkara yang sama. Bekas staf masjid Kampung Siglap dapat menceritakan dengan lebih detail. Dengan lebih tepat mungkin daripada seorang jemaah yang hanya datang sekadar untuk mendirikan solat, mungkin tahu lebih kurang sebab asyik ulang-alik ke masjid Kampung Siglap dan sebagainya. Ini sekadar contoh jamaah yang dikasihi Allah. Kisah Ashabul Kahfi adalah kisah yang juga diyakini dan dipercayai berlaku oleh orang-orang ahli kitab. Lantaran itulah bila pembesar-pembesar Quraisy datang kepada mereka iaitu orang-orang Yahudi di Madinah, mereka sampai minta daripada orang-orang Quraisy ini balik ke Mekah jumpa Muhammad tanya Muhammad tentang kisah Ashabul Kahfi sebab bagi mereka orang-orang Yahudi Madinah ini mereka merasakan mereka cukup tahu tentang kisah Ashabul Kahfi cukup tahu tapi jamaah dirahmati Allah bila itu yang ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi berpandukan dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan bukan sekadar tanyakan Muhammad tentang Ashabul Kahfi Allah Subhanahu wa taala bila firmankan sebahagian daripada fakta-fakta tentang Ashabul Kahfi Allah firmankan in detail secara detail contohnya macam staf yang pernah bekerja di Masjid Kampung Siglap dia tahu keadaan masjid bangunan masjid in detail So jamaah yang dirahmati Allah. Ayat 17 yang sedang sama-sama kita hayatinya adalah antara keterangan-keterangan detail yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala tentang Ashabul Kahfi walaupun ini tak ditanyakan oleh orang-orang ahli kitab Yahudi mahupun orang-orang musyrikin Quraisy. Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita ayat 17 ni. Wa tarasyams dan engkau akan melihat matahari idza tala'at apabila ia terbit. Tazawaru an kahfihim zatal yamin. Ia cenderung ataupun eh cenderunglah eh, ke arah sebelah kanan dari gua mereka Wa idha gharabat taqriduhum zata Dan apabila matahari itu terbenam, meninggalkan mereka ke arah kiri. Wahum fi fajwatim min. Sedang mereka berada dalam satu lapangan gua itu. Zalika min ayatillah. Yang demikian itu adalah sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran, kekuasaan bahkan kebenaran Allah. May yahdillahu fahuwal muhtad. Barang siapa yang diberikan petunjuk oleh Allah, maka dia beroleh petunjuk. Wa may yudlil. Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, falan tajidalahu waliyam mursyida. Maka sekali-kali dia tidak akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan jalan yang benar kepadanya jemaah yang dirahmati Allah kita masih ingat ayat 13 bila Allah firmankan nahnu naqussu alaika bil naba'ahum bil haqq kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad tentang ashabul kaff ini dengan kebenaran jadi ini antara fakta kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan. What for eh untuk apa detail? Bila matahari itu terbit, matahari itu cenderung ke arah sebelah kanan kiri gua. Bila matahari itu terbenam, dia menghala ke arah sebelah kiri yang kalau bila terbit arah sebelah kanan. Dan di dalam gua itu ada lapangan iaitu tempat yang lapang di situlah mereka tidur. Jamaah dirahmati Allah. Al-Quran acap kali kita sebutkan bukan buku cerita. Buat apa nak cerita tentang ni? Tapi inilah antara proses di mana Allah menekankan kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad tentang ashabul kahfi dengan kebenaran. Bermakna Pergilah kalau kamu tak percaya, pergi ke gua tu. Tunggu waktu pagi bila matahari itu terbit dan kamu berada di lapangan tersebut dalam gua tu, tengok matahari itu kalau terbit, dia pergi sebelah mana. Tunggu sampai petang. Nanti bila sampai petang, matahari itu masuk cahaya dia ke arah sebelah mana. Kalau nak, buktikanlah kebenaran apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ceritakan. Nabi sendiri maaf cakap tak sampai ke ke gua Al-Kahfi ni. Nabi tak sampai. Tapi Allah ceritakan. Jadi kalau orang tak percaya, pergi ke tempat tu, sampai kat gua tu, tunggu waktu pagi, tunggu sampai petang tengok macam matahari tu masuk ke arah mana. Apa tak sama tak dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Maka kita dapati dari ayat 13 Allah dah nyatakan kami khabarkan, kami beritakan kepada mu, Wahai Muhammad tentang cerita mereka ini dengan kebenaran. Sebab itulah jamaah. Yang Allah nak ceritakan pada ayat 17 adalah keadaan gua tu. Tempat ashabul kafir tidur. Bagaimana cahaya matahari masuk waktu pagi dan waktu petang. Bila nantinya kita jangkau ke ayat 18. Ayat selepas ni. InsyaAllah lah. Kalau sempat minggu depan. Kalau tak sempat, Bak kata pepatah tu. Kalau tak coming soon, next change lah. Sebagainya kan. Baik. Di ayat 18, Allah akan ceritakan keadaan tidur mereka. Yang ini tentang gua eh. Ayat 18 tentang keadaan mereka tidur. Pusing kanan, pusing kiri dan sebagainya. Ayat 19 pula. Tempoh berapa lama mereka tidur. Iaitu bila mereka terjaga, mereka perkatakan bertanya-tanya sama mereka. Berapa lama eh, kita tidur? Ada yang jawab setengah hari, ada yang jawab satu hari dan sebagainya. Itu ayat 19. Nanti akan kita menjangkau ayat 22, bilangan mereka. Saya kuluna salah satu rabi'uhum kalbuhum ada sebahagian yang mengatakan mereka tu tiga orang. Yang keempat tu anjing mereka dan sebagainya. So dan satu lagi adalah tempoh tidur mereka iaitu berapa lama mereka tidur dalam gua tu. Ini semua disebut oleh Al-Quran. Sebagai nak membuktikan ayat 13, Allah ceritakan kisah Ashabul Kahfi ini dengan kebenaran. Walaupun mereka tak tanya, tapi ini dijelaskan oleh Nabi SAW sebagai membuktikan kebenaran Rasulullah SAW sebagai seorang Nabi dan Rasul dan dalam waktu yang sama kebenaran kitab suci Al-Quran yang juga menyentuh tentang perkara-perkara yang berlaku bukan setakat zaman Nabi SAW malah sejarah lampau. Termasuklah kisah Ashabul Kafi yang digembar-gemburkan, yang dibangga-banggakan oleh orang-orang ahli kitab. Akhirnya kita dapati bahawa kisah Ashabul Kafi sebagaimana yang dah disebutkan. Ia adalah kisah akidah, kisah dakwah, kisah untuk mengajak orang kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kesempatan yang lain akan kita sambung. Ayat 18 pula dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Terima kasih para jamaah. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim ni walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.